Allahu Akbar, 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 Akbar, Wallahi walhamd. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahilladzi waffaqana li'ibadatihi wa ja'ala hadzal yawma farhan li'ibadihi al-mustaqim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fa ya ayyuhal muslimun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, marilah kita tingkatkan keimanan dan ketakwaan kehadrat Ilahi dengan melaksanakan segala perintah dan meninggalkan setiap larangannya. Mudah-mudahan kita beroleh taufik dan hidayah, diperkukuhkan iman, mengabdikan diri semata-mata pada Allah yang Maha Esa. Aidul Adha pagi yang berkah bertajuk Aidul Adha, iratkan persaudaraan sesama umat, bina ukhuwah sesama insan. Firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa adzin fil nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa 'ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin 'amiq. Bermaksud, dan seluruh manusia untuk mengerjakan ibadah haji, nescaya mereka akan datang pada rumah Tuhan dengan berjalan kaki dan menunggang kuda yang kurus yang datangnya dari segenap penjuru yang jauh. Bulan Zulhijjah mengandungi beberapa keistimewaan. Bulan yang ditetapkan untuk umat Islam mengerjakan ibadah haji, rukun Islam kelima yang disyariatkan dilakukan sekali seumur hidup dengan syarat berkemampuan daripada segi kewangan, kesihatan dan perjalanan. Ummah dianjurkan meningkatkan amal soleh, antaranya digalakkan berpuasa pada 10 hari pertama, terutama pada 9 Zulhijjah, hari berlangsungnya wukuf di padang Arafah, hari yang dijanjikan mustajab doa, hari raya Aidul Adha disambut pada 10 Zulhijjah. Ummah disuruh banyakkan bertakbir pada hari raya Aidul Adha, diteruskan pada hari Tashriq yang berakhir pada 13 Zulhijjah. Sambutan Aidul Adha berkembar dengan ibadah korban, iaitu sembelihan haiwan yang boleh dilakukan mulai 10 Zulhijjah sehingga 13 Zulhijjah. Ibadah korban disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada tahun kedua Hijrah bersamaan dengan perintah solat Aidul Adha dan membayar zakat. Firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa shalli li rabbika wanhar. Bermaksud, maka kerjakanlah solat Aidul Adha kerana Tuhan dan sembelihlah korban sebagai ibadah dan dekatkan diri kepada Allah. Ibadah korban sunah muakkad, iaitu amalan sunat yang dituntut untuk dilakukan dalam kalangan orang-orang yang memiliki kemampuan kewangan, bertujuan untuk mendekatkan diri dengan Allah Subhanahu wa taala, juga sebagai kesyukuran terhadap apa yang dianugerahi oleh Allah pada kita yang tidak terhingga banyaknya. Antaranya meneruskan usia kita untuk sekali lagi dapat menyambut Aidul Adha. Ibadah korban juga membantu menghilangkan sifat tamak dan bakhil, sekaligus meningkatkan perasaan kebersamaan dan kasih sayang daripada golongan kaya
kepada golongan yang memerlukan. Menunaikan ibadah korban juga berperanan sebagai penebus dosa, kecuali dosa besar berpandukan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud, tidak ada satu amalan yang paling dicintai Allah daripada Bani Adam ketika Idul Adha selain menyembelih haiwan korban. Sesungguhnya haiwan itu akan datang pada hari kiamat bagi saksi dengan tanduk, bulu dan kukunya. Dan sesungguhnya darah haiwan korban telah terletak di satu tempat di sisi Allah sebelum mengalir darah di tanah, kerana ia bahagiakan dirimu dengannya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wallahil hamd. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, ibadah haji mengandungi pelbagai hikmah, antaranya menghapuskan dosa bagi orang yang berjaya melaksanakannya dengan mematuhi rukun dan syarat yang ditetapkan syariat. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud, sesiapa yang menunaikan haji dalam keadaan dia tidak bercakap perkataan yang buruk dan keji, serta tidak melakukan perkara yang fasid, maka dia akan kembali seperti mana dia dilahirkan oleh ibunya, iaitu dalam keadaan suci, bersih dan dari dosa. Ibadah haji menghimpunkan umat Islam dari seluruh pelosok dunia berkumpul untuk melakukan berbagai rukun pada waktu dan tempat yang ditetapkan dengan tujuan yang sama. Ibadah haji menyerahkan persaudaraan dalam kalangan ummah yang berlatar belakangkan berbagai bangsa, budaya dan bahasa. Setiap jemaah tanpa mengira darjat, keturunan, pangkat dan kekayaan bertaraf seorang hamba yang sama kedudukannya ketika menjadi tetamu di rumah Allah. Ketika menyampaikan khutbah Hajatul Wada' atau haji perpisahan, Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, wahai manusia, penciptamu adalah satu dan nenek moyangmu juga satu. Kamu semua daripada Adam, dan Adam diciptakan daripada tanah. Yang termulia antara kamu di sisi Allah ialah orang-orang yang paling bertakwa, dan tidak ada kelebihan bagi orang Arab atas orang bukan Arab, bagi orang berkulit merah atau orang berkulit hitam, atau orang berkulit hitam atas orang berkulit merah, jika bukan dengan ketakwaan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wallahil hamd. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, persaudaraan berlandaskan Islam bukan sekadar mengiratkan hubungan silaturahim, namun merangkumi kesadaran untuk menjamin keadaan dan keharmonian. Justru itu, sistem sosial Islam dibina dengan melarang penindasan seperti pengharaman riba, mengharamkan rasuah, larangan menipu, serta perintah memelihara hak orang lain. Pesan Baginda sallallahu alaihi wasallam bermaksud, sesungguhnya darah dan harta benda kalian adalah mulia. Kehormatan diri kalian terpelihara, yakni haram bagi orang lain, sampai kalian menemui Tuhan dan suci sebagaimana sucinya hari ini, yakni hari Arafah, sebagaimana sucinya bulan ini, yakni Zulhijjah, dan seperti sucinya negara ini di bumi Mekah. Dan sekiranya barang siapa memegang amanah di antara kalian, maka hendaknya mengembalikan amanah itu kepada pemiliknya yang berhak. Pesanan Baginda sallallahu alaihi wasallam yang disabdakan di padang Arafah pada tahun 10 Hijrah, walaupun telah 1433 tahun berlalu, wajib dihayati dan dijadikan panduan agar ummah yang semakin terpesong dan ummah yang terus berselisih kembali merapatkan shaf, menyatukan hati, lalu melakukan tindakan-tindakan bermanfaat untuk memajukan ummah serta mengembalikan penghormatan pada Islam dengan melakukan yang ma'ruf
menegakkan kebenaran serta melaksanakan keadilan, dan memastikan umat tidak terpisung di bawah pengaruh orang-orang munafik yang bijak bersandiwara, bersifat bermuka-muka, pepat di luar, ritung di dalam, tanam tebu di bibir mulut, tetapi sebenarnya meracuni fikiran hingga menggelincirkan akidah umat. Mimbar menyeru sidang jemaah yang dikasihi Ilahi. Yang pertamanya, menyambut Aidul Adha dengan sifat kesyukuran, memperbanyakkan lafaz takbir besaran Allah sepanjang hari ini, diikuti pada hari-hari tasyrik. Yang kedua, mentiadai saudara-saudara tua terutama dalam kalangan mereka yang telah uzur, melayani anak-anak yatim, memberikan hati orang miskin dan dhaif dengan menghulurkan sedekah. Yang ketiga, melalui ibadah haji, makhluk ciptaan Ilahi dari serata penjuru alam yang berbagai rupa dan sifatnya dipertemukan. Ibadah haji hendaklah dijadikan ikhtibar untuk umat mencari titik-titik pertemuan, meskipun berbeza pendapat atau perlainan mazhab kaum, budaya dan fahaman politik. Dan yang keempat, bina ukhuwah sesama insan, meskipun berlainan agama dan fahaman selaras dengan firman Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. La yanhaakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Innallaha yuhibbul muqsitin. Yang bermaksud, Allah tidak melarang kamu berbuat baik dan berlaku adil terhadap orang yang tidak memerangimu dalam urusan agama dan tidak mengusir kamu dari kampung halamanmu. Sesungguhnya Allah mengasihi orang-orang yang berlaku adil. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul 'alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.